Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu RUTH untuk subjek Matematik Tahun 4. Hari ini kita akan belajar bagaimana untuk mengira tempoh masa di antara dua waktu. Terlebih dahulu, kita akan lihat bagaimana untuk mencari tempoh masa. Tempoh masa adalah sama dengan waktu akhir tolak dengan waktu mula. Untuk mendapat tempoh masa, murid perlu mencari waktu akhir dan juga waktu mula. Selepas tu, murid perlu ingat untuk mengikut langkah seperti di bawah sini. Langkah pertama, dapatkan dua waktu iaitu waktu akhir dan waktu mula. Kemudian, murid perlu tukarkan waktu akhir dan waktu mula kepada sistem 24 jam. Langkah ketiga, murid boleh buatkan jalan kira dalam bentuk lazim jam dan minit. Adalah diingat apabila murid membuat penolakan melibatkan jam dan minit, murid perlu ingat 1 jam adalah sama dengan 60 minit. Okey, kita akan lihat pada contoh soalan 1 untuk mencari tempoh masa. Soalan 1 berbunyi, Amir telah menonton kartun Tom and Jerry dari pukul 9 pagi sehingga pukul 9.30 pagi. Berapakah lama Amir telah menonton kartun Tom and Jerry? Di sini murid perlu tahu apa yang diberi dalam soalan ini. Dalam soalan ini, waktu yang diberi ialah pukul 9 pagi dan juga pukul 9.30 pagi. Kemudian murid perlu lihat apa yang dicari di dalam soalan ini. Soalan ini memerlukan murid untuk cari berapakah lama Amir telah menonton kartun Tom and Jerry. Jadi kata kunci untuk soalan ini adalah lama, di mana lama membawa maksud mencari tempoh masa. Di sini cikgu akan menunjukkan cara pertama untuk mencari tempoh masa, di mana murid perlu menyenaraikan waktu mula terlebih dahulu iaitu pukul 9 pagi dan waktu tamatnya adalah 9.30 pagi. Daripada 9 pagi sehingga 9.30 pagi, kita nampak jarum panjang ini telah bergerak daripada nombor 12 ke nombor 6. Jadi sebenarnya berapa banyak jarum panjang ini telah bergerak? Sekiranya kita tengok daripada nombor 12 ke nombor 1, ini adalah selama 5 minit. Sekiranya jarum tu bergerak lagi ke nombor 2, itu adalah 10 minit. Bergerak ke nombor 3 untuk 15 minit. Bergerak ke nombor 4 dah 20 minit. Bergerak ke nombor 5, 25 minit. Dan bergerak ke nombor 6 adalah 30 minit. Jadi kita boleh buat rumusan di sini. Amir telah menggunakan masa 30 minit untuk menonton kartun Tom and Jerry. Kemudian cikgu akan menunjukkan cara kedua untuk mencari tempoh masa, di mana murid boleh menggunakan rumus tempoh masa, iaitu tempoh masa sama dengan waktu akhir tolak dengan waktu mula. Cara kedua ni melibatkan operasi tolak. Jadi, sama juga murid perlu tahu apa tu waktu mula adalah pukul 9 dan waktu akhirnya adalah pukul 9.30 pagi. Di sini apabila murid nak mencari tempoh masa dengan menggunakan operasi tolak, murid perlu menukarkan waktu ini ke dalam sistem 24 jam. Jadi pukul 9 pagi ini adalah sama dengan jam 09.00. Untuk pukul 9.30 pagi juga, ia akan sama dengan jam 09.30. Jadi kita akan letak dalam bentuk lazim seperti di bawah sini untuk memisahkan jam dan memisahkan minit. Jadi kita akan letak di sini waktu akhir dulu, sebab tempoh masa adalah sama dengan waktu akhir tolak waktu mula. Waktu akhirnya adalah 09.30 tolak waktu mula 09.00. Jadi kita akan menolak daripada rumah minit terlebih dahulu. 0 tolak 0, 0. 3 tolak 0, 3.
9 tolak 9 sifar. Dan sifar tolak sifar, sifar. Jadi kita dah dapat jawapan adalah 30 minit. Di mana Amir telah menggunakan 30 minit untuk menonton kartun Tom and Jerry. Bagaimana pula dengan soalan kedua? Soalan kedua berbunyi, Nurul menyertai aktiviti ko-kurikulum dari 7.30 pagi sehingga 5 petang. Berapakah tempoh Nurul menyertai aktiviti tersebut? Di dalam soalan ini sama juga kita perlu tengok apa yang diberi. Jadi ada dua waktu telah diberi di sini, iaitu pukul 7.30 pagi dengan pukul 5 petang. Jadi soalan ini meminta untuk cari apa? Kita nampak soalan ini bertanya kepada perkataan tempoh. Tempoh adalah kata kunci di sini yang membawa maksud tempoh masa. Untuk cara pertama, cikgu akan menggunakan garis waktu ini untuk cari tempoh masa. Di dalam garis waktu ini, murid akan nampak cikgu telah menyediakan daripada pukul 7 sehinggalah pukul 5. Jadi untuk waktu mula 7.30 pagi terletak di mana? Adalah terletak di antara pukul 7 sehingga pukul 8 di tengah sini. Okey, ini adalah pukul 7.30 pagi ataupun AM. Jadi waktu akhirnya adalah pukul 5 PM. Jadi terletak di sini ataupun 5 petang. Okey, jadi kita sekarang akan mengirakan tempoh masa daripada 7.30 sehinggalah pukul 5 petang. Bagaimana murid nak kira? Kita akan cari 7.30 sehingga pukul 8 dulu di antara sini. Jadi kita nampak di antara sini adalah 30 minit. Kemudian daripada pukul 8 sehinggalah pukul 5 adalah berapa lama? Kalau kita tengok daripada garis nombor ini, dari pukul 8 sehingga pukul 9 adalah 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam, 6 jam, 7 jam, 8 jam dan 9 jam. Jadi adalah 9 jam. Jumlah tempoh masa di sini adalah sama dengan 9 jam tambah dengan 30 minit, iaitu jawapannya 9 jam 30 minit. Sama juga untuk soalan ini, murid boleh menggunakan cara yang kedua, iaitu menggunakan rumus masa. Tempoh masa adalah sama dengan waktu akhir tolak dengan waktu mula. Kita perlu senaraikan waktu mula dia apa? Waktu mula dia ialah 7.30 pagi dan waktu akhirnya adalah pukul 5 petang. Perlu diingat di sini, murid perlu menukarkan waktu sistem 12 jam kepada waktu sistem 24 jam. Kalau kita lihat di sini, pukul 7.30 pagi adalah sama dengan jam sifar 7.30. Manakala masa untuk pukul 5 petang, sebab dia petang, jadi kita perlu tambah 12 kepada 5 akan mendapat jam 17 sifar-sifar. Kemudian baru murid letak di dalam bentuk lazim seperti di bawah ini. Kita akan masukkan waktu akhir dulu sebab kita perlukan waktu akhir untuk tolak waktu mula. Jadi waktu akhirnya adalah 17 sifar-sifar dan waktu mulanya adalah sifar 7.30. Jadi kita perlu buat tolak di sini. Kita akan tolak daripada rumah minit terlebih dahulu. Kita nampak di sini unit minit ini tidak ada nilai, di mana ia perlu meminjam daripada unit jam. Jadi bila kita pinjam daripada unit jam, 7 ni pinjam 1, dia akan menjadi 6. 1 jam dipindah ke rumah minit akan menukar menjadi 60 minit. Di mana 60 minit ini akan tambah dengan sifar minit di dalam rumah minit ini akan memberi jawapan 60. Jadi 60 ni akan tolak dengan 30 minit. Jawapannya akan dapat ialah 30 minit. Jadi kita tulis di sini 30 minit. Untuk rumah jam, 6 tolak 7 tidak cukup. Jadi kita perlu pinjam di sebelah.
1 pinjam 1 akan jadi sifar. 1 tu akan duduk di sebelah 6 membawakan nilai 16. 16 tolak 7 adalah sama dengan 9. Jadi sifar tolak sifar adalah sifar. Di sini jawapan yang didapat adalah 9 jam 30 minit, di mana Nurul menyertai aktiviti co-curriculum selama 9 jam 30 minit. Jadi itu sahaja daripada cikgu untuk video tutorial pada hari ini. Harap murid dapat mengira tempoh masa dengan betul. Kita akan jumpa dalam video tutorial yang akan datang. Bye.